Saya tadi makan nasi daging kunyit. Sungguh sedap, lazat sehingga tak terfikir dek akal kita. Jom pergi kunyit. Tadi saya makan nasi ikan keli berlada, sangatlah sedap dan harganya sangat berpatutan. Saya dengan keluarga memang selesa makan di sini ya. Untuk makanan tengah hari ya. Sini selesa dan makanan dia pun memang enak, sedap. Kemarahan saya di sini ialah sup tulang goreng dengan mango float eh. Memang Tadi saya makan bawah goreng kunyit. Rasa dia sedap tu orang Terengganu boleh pakat mari sini. Alhamdulillah, saya baru saja selesai makan sotong kunyit. Hidangan yang menyelerakan, lazat. InsyaAllah saya akan datang lagi. Baru sedah makan nasi tulang goreng kunyit dan rasanya sedap. Bawang goreng dia pun sedap, manis rasanya. Dan harga juga berpatutan. Hanya RM18 sahaja.